Gerakan Mansuhkan ISA GMI hari ini meneruskan siri kempen mereka menggerakkan masyarakat ke himpunan Mansuh ISA yang dijadual 1 Ogos ini. Bertempat di hadapan sebuah pasaraya di Ibu Negara siang tadi, mereka meneruskan aktiviti pengedaran risalah dan pemberitahuan tentang program berkenaan kepada orang ramai. Pengerusinya Tuan Said Ibrahim pada sidang medianya memberitahu tarikh 1 Ogos dipilih sebagai genapnya 49 tahun Akta Berkenaan Bermaharaja Lela. Himpunan ini diadakan pada 1 Ogos 2009 bersempena dengan 49 tahun ISA digubal sejak tahun 1960. Himpunan yang tempatnya masih belum diputuskan itu bertujuan menyatakan beberapa tuntutan dan desakan kepada Kerajaan UMNO Barisan Nasional termasuk memansuhkan terus Akta Berkenaan. Himpunan untuk kita menuntut supaya ISA dimansuhkan. Kita juga akan membuat tuntutan untuk dibebaskan semua tahanan ISA dan untuk kem tahanan Kemunting ataupun kem Guantanamo Malaysia ditutup sama sekali. Undang-undang ini telah menzalimi puluhan ribu rakyat Malaysia. Telah menjadikan mangsa kepada bukan sahaja tahanan tetapi juga kepada ahli keluarga dan anak-anak. Oleh kerana itulah kita melihat undang-undang begini yang menahan seseorang tanpa bicara tidak boleh wujud dalam sebuah negara demokrasi seperti Malaysia. Kerajaan sebelum ini berjanji mengkaji semula Akta Berkenaan namun apa yang dikesali, penangkapan senyap-senyap di bawah akta itu masih lagi berlaku. Situasi itu sangat berbeza apabila kerajaan menghebahkan kepada umum bila ada pembebasan dan menyembunyikan apabila ada penangkapan. Semalam dalam kenyataan media kami bahawa masih lagi berlaku penahanan baru di bawah ISA, iaitu pada 25 Jun yang lepas terdapat 3 orang yang telah ditahan di bawah ISA dan perkara ini telah pun disahkan oleh Ketua Polis Negara. Namun demikian, perkara ini tidak diumumkan kepada pihak media maupun kepada rakyat. Inilah hakikat undang-undang ISA, iaitu ikut suka aku. Apabila mereka melihat ada kepentingan, maka mereka akan umumkan pembebasan. Tetapi apabila diadakan penahanan, perkara ini dilakukan secara senyap-senyap. Turut berucap pada sidang media sama Setiausaha Dewan Pemuda PAS Pusat Kamaruzaman Mohamad serta Esko Dewan itu Mohamad Sani Hamzan. Kalau bersih dalam PPSMI, PPSMI dianggarkan 100,000 hingga 150,000, kita anggarkan ini 150 ke atas sehingga 200,000. Untuk Akta Keselamatan Dalam Negeri, suatu akta yang saya kira lari daripada norma kita, norma kehidupan kita sebagai manusia, satu akta yang boleh saya kirakan akta jakun yang masih lagi dikekalkan oleh Kerajaan UMNO dan juga Barisan Nasional. Sebab itu kita mengharapkan sokongan dan juga dokongan seluruh rakyat Malaysia pada 1 Ogos ini nanti untuk kita turun keluar beramai-ramai. Turut hadir isteri kepada salah seorang mangsa tahanan, Puan Nur Laila Othman. EJK PAS Pusat Muhammad Sabu yang dijadual hadir bagaimanapun tiada sewaktu sidang media berkenaan kempen GMI seluruh negara bagi memberitahu rakyat berkenaan himpunan itu juga sedang dijalankan.